Good morning. Mana datang budak ni? Ha. Ha. Mana datang ni? Tidur sini ke? Terlalu malas untuk bangun. Budak ni dah kacau. Ni kenapa ni? Kata. Oh, kata. Breakfast. My nasi biryani dengan ayam. Ada omelette dengan hotdog. Nikaunya dia makan roti roti kosong. Tu budak tu dia ambil croissant banyak. Tengok tu, croissant dia ada 1, 3, 4, 5 ke berapa tu, tak nampak lah. Ni baby tengah makan. Baby makan nasi. Sekarang kita tengah tunggu Alia. Alia tak sampai lagi sebab aku tinggalkan dia tadi. Turun seorang. Dia kata dia on the way. Tapi tengoklah betapa jauhnya kita orang parking. Di jalan ke sana. Kita rekod di jalan ke sana dulu. Dia menunggu di belakangnya. Saya tak gambar lagi. Muka tenang di belakang. Dia lupa kita pakai depan malah. Pakai depan tu je. Alia tenang di belakang. Tu dia nampak tu awak yang betul lah dengan tangan dia tu. Tu nampak. Nampak tangan dia. Awak dia betul lah. Member dah lah gelap. Tambah lagi gelap. Gelap arah LANGKAWI. Kejap. Mana? Dia cakap, weh mana? Dia nampak lah kereta biru ni. Kita punya kereta strategik. Kita selalu strategik kalau kita. Oh, lagi belakang ke? Aku duduk kat situ macam pengemis aku tunggu. Dapat hasil lah. Kain burung. Kita nak tunggu kat tepi tu dah boleh berpusing-pusing kau tahu tak? Tunggu kau. Okey. Bersegatal. Nasi ada mamarin. Datal lah sini kat sini pula. Datal. Dia beringat. Kian dia. Dia ambil kanan. Orang sayang ni. Kiannya. Muka sedih je. Sedih sangat ni muka. Yuk. Bodoh lah. Dip apa? Dip kepada Cinda Bueno. Yuk. Deplo. Tengok nama budak ni. Ni nama ni dia dip pada Nutella. Hanutan. Bodoh Yang ni RM24 lah. Kerja betul lah bos. Bos saya. Saya baru lagi. Baru sebulan kerja. Original je yang RM21. Kenapa tak pakai baju hitam? Belum dapat. Bos tak bagi lagi. Berapa ni? Betul lah, esok tak payah balik. 24. Janganlah. Takut kena tinggal lah. Kerja kat Langkawi. Esok cancel buat tiket dia. Yang ni, dia boleh pakai bag. Lepas tu kat perut dia ada chupa chups. Style tu. Ada banyak. Gajah lah. Gajah pun ada. Ni lah harimau tu. Berat tu, berat. Nak try. Muat tak? Tengok si bodoh ni. Weh, gajah. Ni harimau. Bagi Aish pakai. Ni apa? Flamingo ke? Dia ada 3 je binatang dia. Ada 4 lah. 1, 2, 3, 4. Mana apa lagi satu? Pawayu nak Gajah, tahu. flamingo, dinosaur. Guys. Nak kereta dengan baby. Ya. Baby. Mana dia? Mari sini. Oh, nak pergi kat Tok Mi ke? Okey lah, pergi kat Tok Mi. Oh, dalam ni boleh parking lah. Silap lah. Sekarang kita berada di dataran Lang. Ada gelang. Panas. Itulah
siapa yang lama sangat kat Ram tadi. Tu. Ni. Kak As ni. Kak As. Lama sangat kat Ram tadi. Tengok dah panas dah. Tadi memang pagi tadi tak panas. Korang yang lambat bangun. Kita orang pula. Okay, inilah dia helang. Sian, topi mami dah jatuh. Tak ada rezeki. Dah jatuh topi mami. Ambil gambar. Baru pakai. RIP. Tak sampai setengah jam pakai. Tak sampai setengah jam. 10 minit pun tak sampai. Goodbye helang. Goodbye lang. We come back after this evening. Ya ke? Oh yelah betul. Tak lalu juga. Separate yacht. Panas. Hot. Very hot. It's scorching hot. It's freaking hot. It's bloody hot. I'm absorbing the heat. Hello everybody. Kita dah dalam bilik. Sedang nak bersiap untuk naik yacht. So kita hari ni akan jadi boreal lagi. Kan pakai warna hijau. Masuk-masuk. Inilah bilik kita orang. Sorry bersepah. Kita ada toilet kat dalam ni. Kat situ ada shower. Ni katil yang dah kemas. Ni ada budak tak guna. Hai, memandai. Lepas tu kita ada view kita. Siap. Aduh, tersepit jari. Inilah view kita. Okay, that's it. Bye-bye. So sekarang saya nak makan. Ni ada nasi minyak. Tadi pagi mami dengan ayah pergi nasi dagang Pak Malau. So dia bungkuskan kita orang nasi minyak dengan nasi dagang. So I choose nasi minyak. So saya nak makan dulu sebelum bergerak naik yacht. So supposedly I look like this for the day. Cute. Hot. Bye. So I don't know everyone yang lain dah siap ke belum. No, actually ayah dah tanya. Ikut ayah tanya ke? Yeah. So let's do once. Oh, I need to bring my sheets. What else? Oh, my phone. Hari nanti ayah borrow your power bank. Cannot. I pay you RM5. Yeah. Yeah. What else? Tak ada kot. Okay, let's go. Goodbye room. See you later. So sekarang kita nak pergi naik yacht. Yacht kita dah ready. Wiyoi, Bi kecil-kecil dah naik yacht. Bapak high class, high maintenance ni budak. Tak tahu yang mana satu kita yang akan naik. Oh, yang tu kot. Yang ada merah tu kot. Banyak je. Mana? Panas kan? Ikut orang ni. Okay, bye. Sekarang kita dekat dataran Lang. Alia blog. Alia buat dia. Ambil dengan anak. Sekejap nak ambil dengan anak. Okay, one. Photos. 1, 2, 3. Ambil je. Lawa. Nice. Lawa. Tengah ambil gambar. Ambil tak gambar ayah dengan awak? Ayah bawa. Ni co-pilot. Pilot dengan co-pilot dia bawa. Co-pilot ni tolong buat apa? Tolong sikit. Kalau sini memang kita tak nak lah.
Jadi dah kenapa? So, mami dengan ayah ni kat atas. Sekarang kita masuk ke bawah. Dia orang sibuk karaoke kat dalam ni. Kembali. Berat. Kau nggak bisa tutup. Okay. Tengok dia berkaraoke pula dalam ni. Hello Abby. Hanya satu keyakinan. Apa ni lepak bawah? Orang lepak atas lah. Bodoh lah budak-budak. Ni tengah karaoke. Ni tengah ambil gambar. So kat bawah ni kita ada bilik. Ayam goreng. Ayam goreng. Alamak, siapa atas tu? Ayo, dia kata. Sebab dia boleh timbul kat atas ni. Oh dah cucu atuk ni lah. Ya, air bawa. Untuk mi. Wow. Geram. Dia geram. Kenapa geram? Tak berani siapa nak bawa? Atuk dah naik kayak. Abby nak pergi mana? Abby. Oh lociannya. Baby. Tolong. Abby. Abby. Kepala dia. Orang dekat YATCH. Orang nak swim. Nak swim mau tu kayaking. Bye. Mai. Ni untuk apa? Ini memang tempat saya dah berjemur. Tak cukup hitam kat arah, hitam kat sini pun tak apa. Tu lakiku yang jauh sana. Ya? Dah tidur. Ya. Betul lah dia nak tidur. Dah tidur. Okay, rekod dah. Rekod yang tidur pula. Okay, abang cepat. Mami suruh ayah cepat dah, tak boleh cepat dah. Habis cepat dah tu. Ya, nak ambil FD dia. Lagi sikit makan. Ada Sekejap, fitur. kaki kejap. Hello, hi. Having free swimming. Aduh, alah, tak berapa nak free. Cepat. Ha? Record. Bagi aku satu dayung tu. Ini ikat tali dulu. Ikat tali. Kita tengok. Record. Sikit lagi. Sikit lagi. Dah jauh balik. Okay, tarik. Balik. Oh, balik. Ais dah mabuk. Tak, dia menangis. Dia macam tak senang. Tak tahu.
Sebab bot berhenti kiri kanan kot. Dia rasa. Adik mana? Oh, adik ni. Adik VIP tau. Tu adik. Sampai. Okay. Aduh, letih. So macam mana pengalaman naik kayak? Tak nak. Tapi ayah yang kayuh. Tadi mesti tadi kayu dulu. Oh, okey. Okey dah, cukup. Okey. Adik jauh lagi Lepas tadi. Tu adik. Nampak tu. Oh, jauhnya adik. Betul-betul bercuti. Alright tak ni? Alright tak? Guys, itu guys. Pun dia dekat, nak jauh. Jauh. Makan. Dah separuh makan dah semua. Kelaparan, kebuluran. Hello everybody. Hello baby nangis. So now kita dah habis mandi-manda, berkayak and everything. Now tengok sunset and photoshoot. So we hire a photographer actually. Evie. Sunset dah habis. Oh, dah tenggelam. Sunset Dah habis. Bebek adik ni, dia nak start ni. Angel bebek duduk. Oh, suka dia. Kengek mata. Hebatnya ni. Tengah-tengah pak ke? Balik. Nak balik. Jom. Alhamdulillah. Suka pula dia. Fight dengan bot sebelah tengah lumba. So windy. Tak tahu korang akan dengar ke tak, tapi it's so windy. Nak menang. Okay. Foto bot sebelah. Foto bot sebelah. Bye. So sekarang kita dah habis naik yacht dan dah habis bergambar. Nak pergi naik ke kereta. So sini dia kata tadi tempat parking untuk bot dia orang. Lepas tu ada Mak Saleh yang tidur dalam kapal kat sini. So tak boleh buat bising sangat. Saya bersama ibu bapa saya. Mereka berada di belakang sana. Tak tahu bila nak sampai. Weh, super cantik weh kapal ni. Cantik gila nak mampus. Yang tengah berlampu ni. So now we are at kedai makan for dinner. Pastilah makan. Meriah ya, ramai sangat orang. Buat makan. Yum. This is mine. Hello everyone. Ada peneman di sini. Oh, beriau. Oh. Wah. Apa tu? Tak tunjuk apa. Oh, sedawa depan kamera. Be. Cakap apa?
Dah menonggeng pula ni lah budak ni. Dia cakap bye-bye. Thank you for today. Good night. Cakap. Night, cakap good night. Cakap good night. Bye-bye. Cakap bye-bye. Bye-bye camera. Bye-bye. Bye-bye. Malas lah. Ke budak ni. Iya dia. Iya baby. Tak balik sini. So kita bagi budak ni makan. Sebab dia bergaduh kacang. Dia bergaduh kacang dengan aku. Budak. Ambil ni. Budak. Gemuk. Ambil ni. Nah. Makan. Ambil lagi. Makan. Oh, sungguh makannya. Oh, joget lu, joget. Tough break. I almost hate the Woi, santai. Santai makan. Ikongkol. Ikongkol. Ha? Santai. Oh, ambil lagi santai. Tree, sky, Oi. Baby, tumpah dah katil. Nah. Bukan makan ni, bukan. Ni. Makan tu, makan ni. Makan. Hey, how you doing? Kiri kanan tangan. Makan. Oh, why would you do this to me? For once I thought someone Tengok orang actually makan liked me. snack dia pun nak makan snack dia. It's a story. Tumpah, kutip. Okey, pandai makan. Never noticed me. Oi. Macam mana makan tu? Ni, baby ni. Kat baju ni. I saw was him. Makan. Nobody liked Ni makan kat tangan ni dulu baru ambil yang baru. Hey there, mate. Budak ni. Gelak budak ketut. Here's the thing. Gelak budak ketut. Dia marah. Gelak pula yang kentut-kentut ni. Oh, dia nak cuk. Wah. So, kita orang buka ayat Al-Quran. Terus tercengang member ni. Keras. Hidup ni keras, dik. Keras, weh. Tak bergerak, weh. Okay. You good? Biar dia. Okay guys, saya dah hantar baby balik ke ibu dia. Sekarang saya nak tidur, kami nak tidur. Tengok kat bawah tu. Tidur. Sleep. Hari ketiga dah aku tidur kat lantai. Dia yang offer diri dia untuk tidur kat bawah. Kata sepat. Dia lebih rela tidur dekat bawah sekarang daripada tidur atas katil. Kan? At least you was. Dia bersakit-sakitan dekat atas bawah tu. Kenapa bersepit-sepit ni? Saya bersedap-sedapan tidur atas katil. Kalau tu No thanks. I don't like to hugging with you guys. So I see you guys tomorrow. Bye.